Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nik Rabi' Adaya binti Nik Zaidin. Dalam pembentangan ini, saya akan membincangkan perkembangan emosi dalam kalangan kanak-kanak kecil serta kepentingan hubungan keterikatan attachment dalam membentuk kesejahteraan diri mereka. Perkembangan emosi merujuk kepada keupayaan kanak-kanak untuk mengenal, memahami, mengawal dan meluahkan emosi mereka dengan cara yang sesuai. Ianya merupakan asas kepada perkembangan sosial, kognitif dan juga moral seseorang individu. Pada peringkat awal kehidupan, kanak-kanak mula belajar mengenal emosi seperti gembira, marah, takut dan sedih melalui interaksi mereka dengan penjaga utama. Kepentingan perkembangan emosi ini amatlah besar kerana kanak-kanak yang stabil secara emosi lebih mudah menyesuaikan diri dengan persekitaran, membina keyakinan diri serta mampu berinteraksi secara positif dengan orang lain. Penjaga memainkan peranan utama dalam membentuk asas perkembangan emosi kanak-kanak. Ini kerana pada usia awal, kanak-kanak sangat bergantung kepada kehadiran dan respons penjaga mereka untuk memahami dunia emosi. Ibu bapa, guru dan pengasuh menjadi model kepada cara kanak-kanak menguruskan emosi. Pertama, penjaga berperanan sebagai model emosi. Apabila seorang ibu bapa menunjukkan cara yang tenang untuk menangani tekanan, anak-anak belajar bahawa emosi boleh dikawal dengan cara yang positif. Sebagai contoh, apabila seorang ibu menggunakan nada suara lembut ketika menegur anak-anak yang bergaduh, ia menunjukkan contoh kawalan emosi yang baik. Kedua, penjaga perlu menjadi pendengar yang empatik. Apabila seorang anak menangis kerana kehilangan mainan, penjaga tidak seharusnya terus menyuruhnya diam tetapi perlu membantu anak mengenalpasti perasaan itu. Misalnya, guru bertanya, kamu sedih sebab mainan kamu hilang ya? Jom kita cari sama-sama. Pendekatan seperti ini membantu anak-anak belajar melebar dan memahami emosinya. Selain itu, penjaga juga berperanan mewujudkan persekitaran yang selamat secara emosi. Kanak-kanak akan berani meneroka, bergaul dan belajar apabila mereka tahu bahawa penjaga sentiasa ada untuk menyokong mereka. Menurut Erikson 1963, fasa awal kehidupan adalah masa untuk membina trust versus mistrust, iaitu keyakinan bahawa dunia ini tempat yang selamat keyakinan ini hanya dapat berkembang apabila penjaga konsisten, responsif dan penuh kasih sayang. Seterusnya, mari kita lihat kesan hubungan keterikatan terhadap perkembangan emosi kanak-kanak. Keterikatan atau attachment bermaksud ikatan emosional yang mendalam antara kanak-kanak dan penjaga utama. John Bowlby 1969 menegaskan bahawa hubungan keterikatan yang selamat menjadi asas kepada keseimbangan emosi sepanjang hayat. Dari sudut emosi, kanak-kanak yang mempunyai keterikatan yang selamat akan menunjukkan keupayaan untuk mengawal emosi dengan lebih baik. Mereka belajar bahawa emosi negatif seperti marah atau sedih tidak perlu ditakuti kerana ada orang dewasa yang memahami dan membantu mereka menenangkan diri. Dari sudut sosial pula, keterikatan yang baik membantu kanak-kanak membina keyakinan diri dalam berinteraksi dengan orang lain. Kanak-kanak yang merasa disayangi dan diterima oleh penjaga lebih mudah membentuk persahabatan serta menunjukkan empati terhadap rakan-rakan. Sebagai contoh, seorang kanak-kanak yang mendapat kasih sayang mencukupi di rumah biasanya akan lebih mudah berkongsi mainan di sekolah. Manakala dari aspek kognitif, hubungan keterikatan yang selamat mendorong kanak-kanak berani meneroka persekitaran dan belajar sesuatu yang baru. Mereka tahu bahawa jika mereka menghadapi kesukaran, penjaga akan membantu mereka. Kajian oleh Ainsworth 1978 menunjukkan bahawa bayi dengan keterikatan selamat lebih aktif meneroka mainan dan lebih fokus semasa aktiviti pembelajaran berbanding bayi yang mempunyai keterikatan yang tidak selamat. Sebaliknya, apabila hubungan keterikatan lemah atau tidak terbentuk dengan baik, ia boleh memberi kesan negatif terhadap perkembangan kanak-kanak. Kanak-kanak yang tidak menerima perhatian emosi yang mencukupi daripada penjaga sering menunjukkan tingkah laku cemas, tidak yakin atau menarik diri. Mereka juga mungkin mudah marah, suka menenangkan diri atau menunjukkan sifat memberontak terhadap orang dewasa. Dalam jangka masa panjang, hubungan keterikatan yang lemah boleh menjejaskan keupayaan sosial. Kanak-kanak mungkin menghadapi kesukaran membina hubungan rapat dengan rakan atau pasangan apabila dewasa. Dari sudut kognitif pula, mereka mungkin sukar menumpukan perhatian di sekolah kerana sentiasa berasa tidak selamat dan tidak yakin pada diri sendiri. Misalnya, kajian oleh National Institute of Child Health and Human Development (NICHD) 2006 menunjukkan bahawa kanak-kanak yang kurang mendapat sokongan emosi menunjukkan masalah tingkah laku serta prestasi akademik rendah ini membuktikan bahawa kekurangan perhatian dan kasih sayang boleh menjejaskan perkembangan keseluruhan kanak-kanak sebagai penutup bicara perkembangan emosi dan hubungan keterikatan yang kukuh amat penting dalam membentuk keseimbangan emosi sosial dan kognitif kanak-kanak penjaga yang responsif dan penyayang pula membantu kanak-kanak berasa diterima, disayangi dan dihargai. Sebagai pendidik, kita perlu sedar bahawa memahami teori keterikatan dapat membantu kita lebih peka terhadap keperluan emosi kanak-kanak. Apabila mereka dibesarkan dalam suasana kasih sayang dan sokongan, mereka akan tumbuh menjadi individu yang yakin, berdaya tahan dan mampu menyumbang secara positif kepada masyarakat. Sekian, terima kasih.